Tak muda lagi. Apa umur Tok Wan sekarang? Umur Tok Wan berapa? Umur? Dekat 70 lebih. 70 lebih? Lebih 80 lebih kan? Tak, saya 7. Ha? 80 lebih. 80 lebih ya? Ini Tok Wan sihat eh? Tak apa. Tak apa. Kaki sakit sikit. Kaki sakit. Kaki sakit sikit. Kita kat mana ni? Ni cucu saya ni. Mana? Cucu saya. Afiq. Ha, cucu. Tak di mana? Di Melaka. Tak, tak. Saya Melaka. Ha? Melaka, Melaka. Tok Wan seronok pergi umrah. Seronok. Cakap terima kasih dekat ni. Terima kasih dekat apa Hasri dengan Cik Liza. Dia bawa Tok Wan pergi umrah. Nah, korang tak dengar aku tak kenyak. Oh, tak dengar. Mata ke lagi. Kaki. Allah semoga Tok Wan sihat. Eh, terus terus sihat dapat buat umrah ni insya-Allah. Tapi kalau mampu. Hati nanti. Ha. Kalau mampu. Nanti besok kita pergi Mekah. Eh, pergi Mekah ni kita buat umrah. Tak boleh kengak. Tak boleh kengak lagi. Okey, kita main okey. Dia bawa main. No, siapa? Cucu. Cucu lah, Tok Wan lah. Yang yang bawa bawa Tok Wan datang sini Asri dengan Seliza. Ah, dia belanja Tok Wan datang sini. Dia sponsor Tok Wan datang. Datang umrah. Seronok tak tuan? Seronok. Seronok. Okey. Okey tuan eh. Semua dah ada eh.